menyampaikan laporan penuh. Baik Zera. Perkembangan penuh. Sabah catat peningkatan dalam grade puratan nilai kumulatif GPNK. Perperiksaan Sekolah Tinggi Pelajaran Malaysia STPM 2020 iaitu 2.71 berbanding 2.67 pada tahun sebelumnya. Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Datuk Dr. Misrin Radin memaklumkan sebanyak 58 sekolah lulus 100% dalam perperiksaan melibatkan 98 sekolah dengan 120 pusat peperiksaan di negeri ini. Menurut datuk Dr Mistrine, sebanyak 25 pusat peperiksaan di kawasan bandar dengan pencapaian lulus 99.46%, manakala 77 sekolah luar bandar mencapai kelulusan 97.44%. Seramai 72 calon berjaya memperoleh purata nilai grade kumulatif PNGK 4.0 berbanding 51 orang pada tahun 2019. Seramai 7.330 orang calon mendapat lulus penuh atau 98.93%. perpuluhan peratus berbanding seramai 6.956 orang calon atau 98.86% perpuluhan peratus pada tahun 2019 ini menunjukkan peningkatan pencapaian peratus lulus negeri sebanyak perpuluhan peratus. bagi pencapaian mata pelajaran daripada 21 mata pelajaran yang diduduki calon Sabah, 9 mata pelajaran menunjukkan peningkatan dan pengekalan prestasi. Datuk Dr. Mistrin bercakap kepada RTM selepas mengumumkan laporan keputusan peperiksaan STPM 2020 menerusi segmen Bangam Latu di Konti Sabah FM Kota Kinabalu. Sebanyak 2,796 bantuan bakul makanan diperuntukkan kepada penduduk termasuk golongan B40 dan IKC di Pulau Banggi Kudat. Setakat ini, sebanyak 1,618 bakul berjaya diagihkan di 22 kampung dan pulau sekitarnya proses pengagihan giat dijalankan pejabat daerah kecil Bangi dengan kerjasama Angkatan Pertahanan Awam, Rela, Unit Pemimpin dan Pembangunan Masyarakat serta Sukarelawan Bomba. Bukan saja golongan IKC dan juga B40. Kerajaan juga telah memberikan bantuan bagul makanan ini kepada penduduk yang terjejas dalam PKPD dan juga home quarantine. Ini pun telah kita agihkan kepada semua yang terlibat dengan kerjasama dengan agensi-agensi kerajaan. Pelbagai agensi yang memainkan peranan membantu kita dalam agihan buku makanan ini. Begitu juga dari segi aset-aset pun, semuanya dapat bantuan daripada agensi kerajaan yang ada. Mereka ditemui RTM ketika program pengagihan bakul makanan dan program outreach vaksinasi di kampung Kalangkaman, Pulau Banggi. Azdi turut memaklumkan Pejabat Daerah Kecil Bangi dengan kerjasama Pejabat Kesihatan terus mempergiat usaha turun ke kampung-kampung khususnya di kawasan terpencil untuk pendaftaran dan suntikan vaksin COVID-19 kepada penduduk. Peningkatan kes COVID-19 sejak akhir-akhir ini telah mendorong semangat skuad aman wanita-amanita, Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Pinampang mempergiat program kesedaran vaksinasi di daerah Pinampang dan Putatan. Skuad dibarisi petugas wanita ini gigi merikati masyarakat setempat, khususnya golongan hawa. Ikuti laporan wartawan Saleh Jikri. Bersin yang betul tutup hidung dan mulut menggunakan tisu atau satu tangan dan buang tisu selepas digunakan ke dalam tong sampah yang tertutup. Ketua Amanita IPD Penampang yang juga pegawai pelisinan IPD Penampang, Inspektor Arisanti Santi Aziz dengan kekuatan 8 anggota bersiap siaga seawal 8 pagi bermula dengan taklimat serta menyediakan keperluan lengkap sebelum menuju ke lokasi program. Menggerakkan segala aset-aset di bawah JPJKK. Berjumpa dengan masyarakat termasuk masyarakat yang duduk di perkampungan dan kita dapat menyampaikan maklumat kepada mereka tentang pengambilan vaksin. Bagi IPD penumpang ini antara inisiatif menyebar luas pentingnya mendaftar sebagai penerima vaksin bergerak melalui amanita ini untuk mendekati para wanita, ibu-ibu di kawasan kampung-kampung ataupun di kawasan pasar-pasar. Yang mana kawasan pasar ini, kawasan tumpuan ibu-ibu. Walaupun baru saja aktif awal bulan Jun ini, Amanita Pinampang berjaya menyalurkan lebih seribu risalah maklumat imunisasi kebangsaan libatkan hampir 20 kampung, 10 taman perumahan, 4 pasaraya serta 4 pasar besar sangat menggalakkan penduduk setempatlah bagian Padampang mengambil mengambil vaksin dan menyedarkan semua penduduk setempat untuk mengambil vaksin kita juga perlu mengambil vaksin untuk keselamatan diri untuk kepentingan orang lain juga dan kita juga jangan menerima informasi yang tidak betul dari orang lainlah Warga emas, orang tidak juga tengok telefon, bah. Orang tidak ikut juga yang macam dari social media begitu kan. Jadi kalau macam orang pergi dari rumah ke rumah tu, saya rasa idea yang bagus juga lah. Supaya boleh kasih tahu orang sama boleh macam face to face kasih explain pasal tu vaksin. Tepatlah bagai dikata, tangan yang menghayun buayan boleh mengguncang dunia. Skuad Amanita di bawah Jabatan Pencegahan Cenayah dan Keselamatan Komuniti JPJKK yang bekerjasama rapat dengan gulungan si rumah tampil sebagai virawati menentang pandemik berbahaya ini. Tidak hanya tertumpu dengan penugasan di sekatan jalan raya, anggota Ibu Pejabat Polis daerah Penampang dengan kerjasama Amanita IPD Penampang melaksanakan tugasan ke kampung-kampung dan sekitar perumahan di daerah Penampang ini untuk menyampaikan informasi berkaitan pendaftaran vaksinasi dan seterusnya pematuhan SOP di kalangan masyarakat di sekitar daerah Penampang. Salih Jikri untuk RTM. Cabang Pelaburan Strategi Kerajaan Negeri Warisan Harta Sabah Sendirian Berhad dijenamakan semula sebagai Kazana Sabah bagi menunjukkan tanda sokongan kepada hala tuju Sabah Maju Jaya SMJ. Majlis penjenamaan semula berlangsung di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah PPNS Kota Kinabalu pagi tadi. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor dalam satu kenyataan media berkata, penjenamaan semula ini menunjukkan komitmen kuat khazanah mencapai objektif mengubah Sabah menjadi negeri progresif dan membangun. Menurut beliau adalah menjadi harapan kerajaan negeri agar syarikat berkaitan kerajaan negeri GLC ini terus unggul dan menyumbang kepada pembangunan Sabah. Khazanah Sabah ditubuhkan pada 6 April 1995 hasil buah fikiran Ketua Menteri ketika itu, Datuk Seri Palima Dr. Saleh Said Keruak. Ia mempunyai rekod prestasi yang baik dalam membayar dividen lebih 200 juta ringgit kepada kerajaan negeri sejak ditubuhkan selain aktif memperuntukkan dana bagi pertumbuhan perniagaan dan pelaburan. Pakej Perlindungan Rakyat dan Pemulihan Ekonomi Pemulih yang diumum Perdana Menteri baru-baru ini disifatkan sebagai inisiatif terbaik memastikan pelbagai lapisan rakyat dibantu dalam semua aspek Penyelidik geopolitik dan elektoral Sabah, Universiti Malaysia Sabah (UMS), Dr. Syahrudin Awang Ahmad berkata, pemulih yang merupakan kesinambungan daripada pakej bantuan terdahulu dapat membantu kelangsungan hidup rakyat sepanjang penularan pandemik ini. Bantuan yang dijanjikan oleh pihak kerajaan menunjukkan sikap dan pendirian kerajaan yang begitu jelas terhadap peri pentingnya menjaga kebajikan rakyat di negara ini. Dan bantuan seperti Air Citra adalah satu langkah besar oleh pihak kerajaan dalam membantu pencarum-pencarum. Dr. Syarudin menyatakan demikian ketika dihubungi RTM di Kota Kinabalu. Katanya pelbagai inisiatif lain turut bermanfaat kepada rakyat termasuk kemudahan moratorium pinjaman bank selama enam bulan yang juga melibatkan usahawan mikro membuktikan kerajaan prihatin terhadap perusahaan kecil dan sederhana PKS. Pakej pemulih bernilai RM150 bilion ringgit ini tertumpu kepada tiga fokus utama, meneruskan agenda prihatin rakyat, menyokong perniagaan dan meningkatkan vaksinasi. Baik, sekian paparan dari Sabah untuk kali ini. Kekal berada di rumah patuhi SOP. Kembali bersama Zehra. Silakan.